guys, bertemu lagi dengan saya, my MJ Motovlog. Oke, pada hari ini adalah 2 hari bulan kalau tak silap aku. So pada hari ini aku nak kembali untuk buat projek ni, terbengkalai Yamaha RXZ. So pada hari ini aku ingin mencuci dia punya aksesori ni. Bateri pun rosak, tak boleh pakai. So bahagian aku nak kena cuci box, lampu, aku cuci biasa je. Lepas tu cover belakang aku nak tukar, pump brake nak tukar dah rosak. Ni mungkin aku tak pakai lagi. Cuci yang ni. Dia punya brake hub. Dia punya skru tayar belakang. Dia punya shaft. Plate. Tempat letak bateri. Aku cuci. Rasa ni mesti terpakai. Tak tahu lah. Lebih baik aku tukar. Tupi tank. Dan dia punya cover sebelah ini, sebelah kiri. Aku belum gosok lagi ni. So aku nak gosok, cuci dulu. Dan yang lain. Itulah bagian-bagian skru yang lain. Ni yang on aku nak tukar. Cuci banyak lagi lah part-part dia dalam ni. So enjin kemungkinan esok saya akan spray. So saya kena cuci bahagian ni dulu. Okay, go. Breathe you in like oxygen. Oh, in an otherwise suffocating world, I'm reaching out for arms, I'm drowning in the open-ended love we're making, girl. Exhale the past, inhale a future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, I wanna believe in the life I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow. Shared my evidence you once really cared. I'm reaching for a hand to pull me up, one open to an everlasting love. Exhale the past, inhale a future that lasts. Change my heart, change my mind. For the last time, wanna believe in the life I've led. Selesai sudah saya kasih bersihkan dia punya cover tadi, bagian-bagian yang dalam enjin ni. So ini adalah rangka dia.
ni menerangkan cuaca agak bagus. Okay, so saya nak spray dia punya enjin. Okay, spray yang saya pakai adalah ini, Sparking Silver, dengan undercoat dia adalah menggunakan silver biasa saja. Harga murah, RM8 je. Ini saya pakai ini. Okay. So saksikanlah spray. Okay. Banyak lagi benda saya nak buat. Saya sudah buat undercoat warna silver, buat undercoat dia. Okey, saya tunggu dia kering. Lepas tu saya akan spray warna sparking silver. Okay. Agak lama dah tak main spray ni, so itulah dia kan. Oh, okey, detail warna silver. Okey, apa nanti saya akan sambung, saya akan tunggu dia lepas kering, lepas tu saya akan spray sparking silver. Okey, cat undercoat sudah pun kering. Sekarang tiba masanya untuk spray dia sparking silver. Okey, kita goncang dia selama di sini ada bagi tahu, goncang dalam masa 30 saat, 30 detik. Saya menggunakan sparking silver, kod dia 391701. Ini adalah yang hari itu saya tanya dekat kedai apa warna asal dia. Dia cakap pakai sparking silver. So kita try lah pakai sparking silver ni. So jom spray. Say you do.
akan spray di warna dia selepas dibagi clear. Okay. Berpuas hati lah tengok. Tak detail. Okay. Okay. Seterusnya saya akan spray clear. Saya pakai kod 1128 brand Samurai ya. Kecuali yang undercoat tadi yang saya tak pakai Samurai punya. Sebab hari itu saya beli dia cakap kehabisan stok. So saya pakai dua jenis brand Samurai. Satu adalah sparkling silver dan yang kedua ni adalah clear coat. Okay. Time stops when I'm falling for you. The world stops spinning. My head is spinning too. Time stops when I'm falling for you. Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? Should I stop or are you falling for me? Is your world stop spinning? Is your head spinning too? My heart stopped when I first saw you. Okey. Selesai sudah saya spray clear dia. Nampak? Kilat tak? Warna macam warna krom. Kan? Okey. Nice. Agak berpuas hati lah. Memang berpuas hati. DIY spray. Okey. Apa-apa nanti saya akan sambung lagi ya. Okey. Ciao.